Syarikat yang mengendalikan tapak pelupusan sisa pepejal sanitari Sungai Udang Melaka dikompom RM10,000 selepas dikesan menyebabkan pencemaran sumber air. Pada 12 Ogos tahun lalu, Esko Pembangunan Daerah Luar Bandar, Urusan Banjir dan Teknologi Hijau Datuk Seri Idris Harun berkata, hasil siasatan mendapati terdapat pelepasan air kotor daripada kolam sisa air sampah di tapak pelupusan berkenaan. Pelepasan itu menyebabkan sumber air sungai tersebut bertukar warna dan berbau. Kesannya, tanaman sawah padi diusahakan petani yang menggunakan sumber air sungai terjejas. Syarikat terbabit dikenakan tindakan mengikut peruntukan Seksyen 39-A Enactment Sumber Air Negeri Melaka 2014 pada 15 Februari lalu. Kompaun yang dikenakan itu mengikut peraturan-peraturan kualiti alam sekeliling, kurungan kawalan pencemaran daripada stesen pemindahan sisa pepejal dan kambus tanah 2009. Semasa aduan para petani mengusahakan sawah padi di Bukit Rambai dan Paya Rumput yang menyatakan air itu berwarna hitam datang dari tapak pelupusan sampah Sungai Udang, mengalir masuk ke tali air dan menjejaskan tanaman sawah padi. So, dalam memastikan sumber air tidak tercemar, operator TPS Sungai Udang ini juga dikenakan tindakan di atas kesalahan-kesalahan. Jika kesalahan berulang, syarikat itu akan dikenakan kompaun maksimum RM125,000 atau RM1,000 sehari sepanjang tempoh kesalahan dilakukan.